What's going guys? This is Sonny Rights. Welcome back to my channel. Kepada yang dah subscribe, terima kasih sangat-sangat atas sokongan korang semua. Dan juga kepada yang baru saja sampai ke channel aku, hai, nama aku Sonny Rights. Dan jangan lupa untuk smash that like button dan subscribe ke channel aku. Dan juga tekan bell notification itu untuk dapat notification every time aku upload video in the future. Okay guys, dalam Pokemon Unite kali ini, kita nak pakai Pokemon lain. Kita nak pakai, nak cuba Machamp pula. Okay, Machamp. Mana dia? Okay, alright, here's the bad boy right here. Okay, this aku tak, tadi kau tengok homepage tadi gambar Alola Ninetale bukan Machamp sebab dia ni bukan permanent. Aku tak ada lagi dia sebenarnya. Dia bagi macam sewa ataupun pinjam kejap lah. Tengok ada gambar masa juga dekat ikon tu. Dekat bucu kiri atas kau boleh nampak ada simbol masa. So it's not permanent, dia temporary je, sementara saja. Tu sebab aku nak buat favorite pun tak boleh sebab dia kata you do not have the Unite license for this Pokemon. Okay, yep. So dia kasi pinjam. Jadi aku gunakan peluang ini untuk pakai Pokemon ni selagi dia free. Alright, kita tengok difficulty dia intermediate and then dia ni type melee dan juga all rounder. Melee eh. Ha, tengok. Selama ni aku pakai mostly banyak range. Ini so susah sikit sebab aku tak biasa pakai melee type Pokemon. But we'll see how. And jom kita tengok dia punya stats. Offense 4 bintang, endurance 2 bintang setengah, mobility 2 bintang setengah, scoring 2 bintang setengah dan juga support 1 bintang. Okay. Overall, okay, is a all-rounder. Jadi dia ni macam boleh jadi attacker, boleh jadi defender, semua boleh. Tapi dia melee. Jadi cara gameplay lain sikit. Aku pun cuak agak pakai dia ni. Tak susah, aku dah biasa pakai range. Alright, jadi seperti aku cakap tadi, rank aku takkan boleh pakai macam. Rank kau boleh pocket, boleh main, apa dia nak cakap eh? Pokemon yang boleh kau pilih dalam rank ialah semua Pokemon yang kau dah ada, yang dah ada license. Kat standard ni bolehlah pakai yang diorang kasi sewa tadi tu. Sewa baik, sewa or pinjam lah. Okay, here we go. Tolong aku sempat pilih dia. Tiba-tiba sekarang ni ramai pula pakai macam. Macam ni kuat juga. Kau macam. Hujung pula kau ni macam. Ah, gini bro. Okay, untuk item dia, aku punya item semua upgrade banyak special attack. Sebab aku banyak guna special attack punya Pokemon. Jadi untuk item dia, aku mengaku this is not the best health item set untuk Machamp. But I just use it yang ada critical hit macam ni, scope lens, muscle band untuk increase basic attack speed. Ya, attack speed, basic attack laju sikit. And so float stone supaya lagi laju sikit. But again, this is not the best item set yang kau boleh pakai untuk Machamp. Aku rasa ada yang lebih bagus. Aku dah tengok kat internet. But masalahnya, itulah game ni dia pay to win sikit. So yeah, aku tak ada barang untuk upgrade lah. And untuk beli barang-barang khas untuk Machamp ni. And aku pakai Machamp ni pun untuk suka-suka je, cuba-cuba kan. So yeah, it's okay. Should be good. Nak tunjuk korang. Eh, aku lupa nak tunjuk moveset dia. Mampus lah, main je. Kan selalu aku akan buat review dulu dia punya, dia punya moveset dia. Dia punya moveset, pilih mana satu, aku pilih mana. Oh, it's okay. In the game nanti, as we go along, as we play, aku akan tunjuk korang apa skill-skill dia and aku pilih mana satu. Okay, here we go. Opponent ada Venusaur, Crusher, Lucario, Greninja, Alolan, Ninetales. Okay, team kita ada Sucario, Cinderace, Gardevoir, Slowbro. Pretty balanced team, I would say. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Mulakan dengan bismillah. Okay, jom. Machop. Kita start dengan Machop dulu. Jadi Pokemon ni dia 3 level. Okay, kita pilih Karate Chop for the first skill supaya boleh dapat one hit. That last hit. No. Okay, there we go. Nice. Okay, kita dengan Slowpoke pergi bottom. Nice. Got another one. Tengok dia melee tu. Susah tu. Kena dekat-dekat. Tadi aku cakap apa? Oh ya, Machop ni dia 3 stage punya Pokemon. Jadi dia sangat berfunction. Bulk up. Okay, tu second skill dia. Sangat function semasa late game lah. Early game. Eh, slow bro. Yep, aku nak dapat ni dulu. Okay, bulk up lah. Sip, tak kena. Bodoh lah aku. Okay, tak apa. Relax. Awal lagi. Sebab dia Machop ni dia lemah lagi tau. Tak cukup kuat. Eh, tolong aku bantai ni. Okay, bulk up ni dia macam buff je. Tu je. Attack speed up, attack up, defending up, something like that. So hindrances akan immune. Hindrances maksudnya kalau electro web Pikachu tak ada apa-apa lah. Aduh, sakit. Lain.
Kita dah ada, kita dah ada slow slow bro dah. Rasa selamat sikit. Eh, sakit bodoh. Bodohlah. Lucario dia datang pula. Silap, silap. I made a mistake. This is the worst gameplay ever. Eh, mantap lah aku nak lawan dia orang ni. Bagi, bagi, bagi. Aduh, dah. Okay, okay, dah, dah. Tak boleh lawan, tak boleh lawan. Aku macop lagi, aku macop lagi. Tak boleh, tak boleh. Kita kena farming dulu. Bulk up. Okay, nice. Okay, skill dia aku akan pilih dynamic punch. Submission dia hindrances punya type. Dynamic punch memang attack offense punya skill. Dynamic punch ni dia macam ni. Tengok eh. Haa, tu tu. Baik tu. Lepas terus dapat buff. How awesome is that? Ah, sakit dong. Ivy saw dia cik pasal lah. Tunggu kau. Tunggu kau, aku dah kuat nanti. Tunggu kau. Eh, siap ni. Okay, okay, okay. Aku nak mati. Nak mati. Eh, bodoh. Balik base dulu lah. Lambat nak heal ni. Go guys, go guys. Eh, bodoh nak mati. Ah, ah, ah. Mati dengan Ivysaur. Aku bunuh ke tadi? Dapat bunuh satu tadi. Okay, nice. Alright, cross chart ataupun close combat. Let's go a bit close combat, guys. Close combat lagi function. Yang apa dia, karate chop tadi tu aku dah pernah cuba. Damage dia tak menarik sangat. Weh, serius doh. Bagi, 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 bagi. Mantap. Aku nak lari. Hmm, nak sangat. Tadi cik pasang aku kan. Bangun. Jadi macuk. Cepat, cepat jadi macuk. Eh, jadi macam. Sorry. Okay. Level 8 lagi satu, lagi satu. Level 9 jadi macam. Tak kena. Ui. Oh. We got. Come on. Oh, oh crap. Oh. Oh. Oh, silap. Oh my god. This is my worst gameplay lah. No cap. Kau apa hal? Eh. Oh. Oh, when you saw dia pakai art. Surrender ke? Let lu. Let lu, tak payah surrender. Boleh lagi ni. Aku cuba menjadi optimistik, guys. Aku cuba menjadi optimistik. Optimistik. Aku cuba menjadi optimistik, guys. Miss ni, dia, dia macam. Kalau mati juga, memang GG lah. Ui. Lari bodoh. Lari bodoh. Ah, nak lawan dengan aku tadi kan. Eh, bodoh, sakit. Bila ninja tak boleh lawan, dia punya ada ketika tak. No. Grey ninja, grey ninja. Jom aku try pergi top, tengok apa jadi. Mantap. Kan boleh tu. Ah. We are really struggling. Yep. It's quite obvious lah. Wush. Okay, upgrade Dynamic Punch Plus. Mantap, mantap. Ini kita. Ui. Mantap, Lucario. Skor lagi, skor lagi. Cepat, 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 cepat. Kita boleh, kita boleh. Eem. Mana dia? Tunggu dia ambil out. Dia tengah. Dia tengah kuat anjing. Oh. Oh my god. Sekejap, sekejap, sekejap.
Oh, ambil kau, ambil kau, ambil kau. Ha. Mana kau nak lari, anak anjing? Sini kau bodoh. Ha, ambil kau. Ha. Double KO. Okey, okey. Rasa dia dekat sini. Rasa dia dekat sini. Ya Allah, ya Tuhanku. Oh, oh, oh. Oh. No. Green Ninja tu sial lah. Yalah kacau. Aduh, aduh pula dia. Tak biasa lagi ni aku rasa. Dia sedap je. Damage dia mantap juga. Bagi je. Eh, cancel. Okay, mana, mana, mana. Let's go guys. Let's go gang. Ni. Oh, ambil tu. Ui, banyak tu. Ui, sakit bodoh. Ui, sakit bodoh. Oh, mati bodoh. Go guys. Go my teammates. Go score banyak-banyak. Yeah, yes, yes. Do it for me guys. Avenge me. Mana dia nak kena? Dua poin je beza sial. Kalau aku score satu tadi at least dah menang doh game ni. Aku, tengok aku score 27 je. Aduh. Aku score paling sikit lah tu. Ah, tengok game ni kalau kill banyak tapi kau tak score goal tak function dah. Dia macam aku tak tahu macam nak bagi analogi tapi itulah. Agak kecewa. Biasa 2 je. Biasa 2 point. Aku kill okay. Not bad. Damage tinggi juga. Macam ni kau kena pandai cari opportunity. Ha. Macam buat dia melee. Kau kena tahu opponent kau Pokemon dia macam mana. Kalau macam Venusaur. Okay, aku tahu dia ni akan pakai Solar Beam. Jadi aku kena make sure dia pakai Solar Beam dulu. Elak sikit. Buat Solar Beam dia straight je. So kalau kau dia pakai Solar Beam kau elak. Dia tak ada Solar Beam. Lepas dia pakai Sludge Bomb. Sludge Bomb senang nak elak. Lepas kau bantai je. Tak payah takut. Kau masuk je pakai dua-dua skill. Kau memang mati lah. Auto mati. Bahaya Grey Ninja. Sebab Grey Ninja, kalau kau dekat dengan dia, dia ada that critical hit attack. Kalau short range. Jadi kalau kau nak orang-orang dengan dia, agak risky. Macam tadi, aku banyak kali mati dengan Grey Ninja. Sebab kalau aku dekat dengan dia, mati jauh, dia boleh baling. Waktu shuriken dia, aduh memang weakness aku. Kalau pakai macam ni memang Grey Ninja. Aku dapat Grey Ninja memang aku lari je. Oh my god. Dah lah Grey Ninja tu lagi laju. Jadi susah. Tapi other than that, okay macam ni okay je. It's a solid Pokemon to play with. Okay je. Dia punya moveset dia pun sangat senang. It's very basic. Tumbuk-tumbuk. Satu tumbuk ke depan, satu tumbuk short range, satu lagi tumbuk jarak jauh. And boleh ada buff. And silap aku tadi patutnya pakai yang apa nama skill set dia tu. Sebab dia ada buff tu. Jadi it's better kalau kau activate dia punya buff dulu. Then only kau pakai yang another skill tu. Supaya lagi efficient lah. Sekejap. Sekejap mana dia punya moveset dia. Tu lah. Ni aku patut buat awal-awal tadi. Mana close combat. Dynamic punch. Dynamic punch dia dash. And then mana eh? For a short time after the user move, the user becomes like menyentuh hindrances and its movement speed and attack are increased. Ha. Patut kau pakai dynamic punch follow dengan close combat. Memang sedap kau punya damage. Yep. Tadi kadang-kadang aku ingat nak buat skill ni, combo ni. Kadang-kadang aku terlupa. Aku tu buat close combat dulu. Patut dynamic punch followed by close combat. Selalu buat macam tu. Aku nampak orang pro selalu buat macam tu. Okay. So that's it for Machamp, my boy. Not bad. Not bad. Okay, kalau korang suka yang melee punya Pokemon, punya attack type, boleh lah go for Machamp. Alright, next aku nak cakap pasal alright, next Pokemon nak pakai. Aku tahu, aku perasan kat komen-komen korang, banyak suruh bang pakai Blastoise. This comel, budak comel kat sini. Tapi kau tengok, aku punya Kelabu lagi. That means aku tak ada Pokemon ni lagi. And then ada orang suruh pakai Gardevoir juga, which aku pun tak ada lagi. And ada orang suruh pakai Talonflame, and aku pun tak ada lagi. Tak boleh nak sewa pun. Sial lah. Oh, tak tahu macam nak sewa. Tak boleh.
sewa ni memang random. Jadi aku tadi nak pakai. Nak pakai ni aku kena beli ke? And kau tengok EOS coins aku baru 6390. Dia ni memang kena kod doh nak kasih coins, aku geram juga ah. Bagi ciput je 20-30. Sampai bila tu nak sampai 8000? Ini bila? Ini berapa? 8000. Ha. Aku tak masuk setengah lagi. Dah masuk setengah. I mean tak masuk 6.5k lagi. 6390. Jauh lagi doh nak sampai 8000 nak beli Blastoise. Nak beli Snorlax. Snorlax sebab aku beli Blastoise sebab aku save lagi. Game ni memang kedekutnya unless kalau aku top up. Tapi masalahnya aku tak tahu kenapa aku dah try dah nak top up game ni. Tapi tak boleh. Kok enggak boleh sih? Dia kata negaranya enggak support, enggak support pembelian online. Aduh, aku pun pisang. Tak boleh belilah, apalah. Ada masalah dengan region. Something like that. Region ni Malaysia tak support online store macam tu lah. It's common thing lah kalau orang beli-beli online ni tak support in your region lah. Apalah pula semua benda lah. Aku nyirap betul. Jadi aku target macam ni lah. Aku fikir macam, oh okay, nanti kan keluar kat phone, nanti kan boleh sync account yang kat Nintendo Switch, main kat phone juga. Jadi aku plan macam, okay lah, kalau kat phone punya yang boleh beli, boleh top up dengan cara sangat senang, tak ada masalah region error apa, then aku akan beli pocket, akan top up dekat phone then bawa. Automatically dia kan sync. Kalau aku dah beli Pokemon dekat phone, then automatically dalam Switch aku pun dah ada lah Pokemon tu sebab dia pakai account yang sama. Faham kan? Faham kan? Okay. Alright guys, setakat ini saja untuk video kali ini. It's very nice one. Macam seperti one of the highly requested. And kalau korang nak tahu, player pro pun antara player pro suka pakai macam. Okay, so kalau korang betul-betul master macam, you guys good job lah. Alright guys, this is it guys for this video. Please like dan subscribe ke video ini, and I'll see you guys my next video. Okay, follow aku kat social media lain juga kat bawah ni, and I'll see you guys dalam video seterusnya. Okay, this is Sonic Webs. Peace out.